Sementara itu, Kesatuan Afrika AU dan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO bekerjasama rapat bagi memerangi Ebola. Pegawai kedua-dua badan itu bertemu di Addis Ababa, Habsyah bagi mencari langkah sewajarnya bagi mengekang penularan wabak itu. Satu-satunya pilihan ketiga ini adalah dengan mengambil risiko menggunakan ubatan yang ada meskipun ia belum pernah diuji ke atas manusia. The mortality of a certain problem, a certain disease is about 90 or 100%. And then you are offered treatment even under the circumstances whereby enough has not been done in terms of establishing the safety of that drug. But then the mortality is about 90-95%. I don't think anybody here will disagree with the fact that if the patient consents, he should be given the drug. Virus pembunuh itu sehingga kini telah menjadi wabak di China, Liberia, Sierra Leone dan Nigeria. Sidang kemuncak AU yang sepatutnya berlangsung di Ouagadougou, Burkina Faso bulan depan mungkin terpaksa ditukar ke tarikh yang lain berikutan penularan Ebola.